berada di Port Dickson, di campsite PD Wellness. Cuaca agak menakutkan. Ribut, tengok ombak ni. Pindah berhala rumah ke rumah, berharap bisa berujung indah. Okey, Assalamualaikum semua. Hari ini kami akan ke Port Dickson, ke campsite PD Wellness. Di PD Wellness Port Dickson. Cuaca agak menakutkan. Ombak kuat. Ombak sangat kuat dan angin pun kuat. Tengok kemah, kesian dia orang. Tengok macam mana lah, kami plan nak tidur malam ni, tapi tengok keadaan cuaca. Kalau semakin okey, so kami akan stay. Kalau tak, kami akan cari tempat lain lah. Cuaca agak menakutkan. Ribut, tengok ombak ni. Kemah semua ni tiup angin kencang.
Jajan. Brand ni kalau Ni beli kat DIY. ada nak. Ada nak. Ini jangan sampai lupa. Susu Dia buat apa? Dia kat mana ni? tutup atas dulu baru flush. Okay, sekarang di luar ribut. So kami terpaksa berada di dalam van saja. Tak boleh nak buat apa-apa aktiviti. Tutup atas dulu baru flush. Tekanlah tutup. Tekanlah. Sembang pasal jamban pula. Orang tengah buat video. Tengok budak ni bawa lepas ke jamban. Tak payah bantal lah. Ada nak? Nampak? Main sikit. Jangan masuk tangan Jangan masuk pula. Ada lagi? Ada lagi? Anda buka langsir? Malam ni tak payah ikon lah. Saya tak nak buat tu. Suka ikut angin dia suka. Mana? Buat apa nak rakam kat belakang. Tak nampak. Kenapa Aidan? Nampak perut dia ni? Ya. Kenapa Aidan? Okay, time to masak. Malam ni kita makan oden. Cuaca masih hujan, angin kuat. Apa Aidan bising ni? Aidan bising apa? Ya? Nak sembang apa? Aidan nak cakap apa? Cakap. Aidan nak cakap apa sebenarnya? Ha? Aidan nak cakap apa? Apa yang Aidan cakap? Ngantuk ke? Kita ngantuk ke? Aidan ngantuk ke? Ngantuk ni? Ngantuk dah ni? Aidan dah ngantuk ke? Yang lampu-lampu tu kawasan dia orang pasang kemah. Tapak kemah lah. Tengok dia ikut tingkap. Angin kuat.
band sajalah. Aidan. Hey, kenapa tunjuk je? Aidan. Gila tu. Aida tak mau gila. Tu belakang. Angkatlah kepala tu. Tengok tu. Apa Aidan bising tu? Aidan cakap apa? Ha? Aidan cakap apa? Tukar baju dia tu gila lagi. Ni habiskan tu. Aidan gila apa tu? Yang ada dah. Oden. Ni Oden ni kalau buat media kita suka. Sekarang saya nak pasang tapak meja. Aidan. Tada. Macam biasa masa makan, Aidan duduk tepi tu.